Duit hasil YouTube 420. Kita boleh bayar rapor kita boleh bayar rapor. Kita bagi bayar rapor korang 420, $100 USD. Kita boleh bayar rapor. Sekarang kita ada kat Ziri. Jom kita tengok 420 kita bagi 6 orang, 6 keluarga Okay, kita ambil susu 6 tank enam. Jom lagi tengok beras pula. Okey, beras kita ambil 6. 6. Bukan. 2. 3. 4. Lima, enam. Okey, kita beranung budu kita ambil 6 botol. Kalau budu tak ada we korang beranung tak tak lekat. Beranung memang budu tak pisau. Ada apa? Pak agak. Pak. Okey, cukup 6 budu. Sebab 6 keluarga, 6. 6 susu, 6 beras, 6 budu. Okey, kita pergi tengok barang-barang lain pula. Okey, kita ambil soh Soh 6 botol untuk 6 keluarga. 1 3 5 segi 6 cukup. Okey, kita tengok barang lain pula. Oh, Maggi. Maggi kita ambil 6 untuk 6 keluarga. 2 4 6. Jom kita tengok barang lain pula. Okay, mihun kita ambil 6. Okey. 2 4 6. Okey. Jom kita tengok kenapa kita nak ambil. Okay, kita ambil teh. Kita ambil untuk 6. 1 2 3 4 5 6 untuk 80 ucang. Oh, jimat dah ni. Okay, kita ambil kopi ni 6. 1 2 3 5 6. Okey, kita tengok barang lain pula. Jom. Okay, kita ambil gula 6 2 4 6. Jom kita pergi tengok tepung pula. Jom kita pergi tengok tepung pula. Ni hasil YouTube Jom. Oh, ni tepung dah kotak dah. Kau buka tak ke?
Ni dah kotak ah. Ke suruh ambil dah kotak. Oh, suruh ambil dah kotak je sini. Kotak buka eh. Salah-salah. Tepung ada situ. Tepung ada sini. Okey, kita pergi kita beli tepung pula. Okey. Kita ambil tepung ni. Dua, tiga, empat, lima, enam. Empat, lima, enam tak? Okey, enam. Untuk enam. Okey. Okey, ni untuk kita beli kat Ziri je eh. Kita tengok total berapa. Lepas tu ada balance kita beli minyak masuk dekat kapung. Sebab sini limit dia 2 sahaja. Kita tengah beli kat kapung 2 6 minyak masak. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Letak lagi ni. Tak ni botol kacik ni. Kita orang Terengganu kena ada budu. Kalau tak budu, budu penting. Tak ada budu, tak panggil Terengganu. Susu. Beras ada 6. Beras 6. Tengok dulu datuk. Datuk saya pun salah kira kan. Tengok. Betul 5, 6. Okey, okey, okey. Nak tambah lagi ya sekali. Baru 200 lebih. Minyak memang limit 2 je minyak. Sebab saya ingat nak beli 6. Minyak paket tu. Macam orang susah-susah kapu-kapu mana random lah kita bagi. Baru 200.5 lebih kurang. Beli sini lah kita ambil dulu hok mana-mana dulu. Anggaran dalam 300.5 lepas tu RM70 ni kita beli minyak kat ni lah. Kapung. Kita
tengok YouTube Kamaludin. YouTube pun YouTube Kamaludin. Tapi YouTube kita buat baking untuk kelaut lah. Kalau TikTok untuk kelaut juga lah. Tak naik. Awak dah tak subscribe lagi. Awak tak follow lagi. Awak kena follow dulu lah. Lebih kurang 300 lagi 120. Kita ambil tengok lah, ambil sikit ni. Okay, kita ambil biskut ni 6 lah. Biskut ni kita ambil 6. Ambil air soya ni 6. Okay, ambil 6 ni. 6. Baru 3 kamu lah. Okay, aku ambil 3. Okay, pergi jom. Jom. Kita beli sabung lah. Sabung basuh baju. Ha, tak ada orang buat lagi, kita buat. Kita beli nang. Ha, beli baju. Macam-macam kita beli budu sabung. Apa tu? Okey. Okey, so total 378.35 sen. Minyak kita beli kedai lain. Ada frigis. Terima kasih. Oh, ada ni. Kita ada dah. Kita ada dah. Okey, okey. Boleh frigis rezeki. Telur 6 papat. Okey, kita bagi 6 kapit telur untuk 6 keluarga. Okay, ni hasil YouTube Amber. Amber buat YouTube ni atas tonang view. Amber kupu $100, boleh dalam $420. Lepas tu Amber belanja hari ni RM378. Jadi ada balance lagi dalam RM40, lebih kurang RM40. Jadi kita beli minyak lah. Sebab sini minyak masuk tak boleh beli banyak. Dia dua je paket dia. Jadi kita beli kat kedai lain. Okay, setakat ni saja video Amber hasil YouTube. Kira-kira Amber bagi 6 orang, tapi Amber tak tunjuk lah siapa-siapa Amber bagi. Sebab kita jaga aib orang. Tapi Amber bagi 6 keluarga. Terima kasih yang mana support YouTube Amber tu. Thank you. InsyaAllah. Terima kasih yang mana support dari awal-awal tu. Inilah hasil usaha selama ni kita bersama tengok YouTube. Inilah alhamdulillah rezeki. Rezeki orang, 6 keluarga. InsyaAllah. Semoga bermanfaat. Amin.